Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Atika binti Lajai. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Izhar bin Mahmud. Nomor matriks BB 20161066. Hari ini saya akan tunjuk cara untuk buat lampu hiasan bilik yang simple dan murah. Yang kita perlukan adalah bakul, double tape, ini, lampu LED yang menggunakan baterai sebab dia lebih murah daripada menggunakan yang cas, gunting, baterai, hanya menggunakan 3 biji baterai, dan yang terakhir adalah hook. Semua ini kita boleh dapatkan di kedai Mr. D.I.Y dengan harga yang berpatutan. Masukkan baterai. Kita menggunakan ini untuk kasih dia melekat, nanti kita menggunakan double tap saja. Kalau mau guna hot glue kan boleh, tapi mungkin cost tinggi. Di sini dan satu di dalam. Dan pas kita masukkan. Dan ini dia. Mari kita try. Coba. Ini ya, lampu hiasan bilik yang begitu cantik. Kita boleh simpan di bilik ataupun di ruang tamu. Dan ya, tampak cantik dan kos pun murah. Kasih. Hai, nama saya Veron Velore Ruslin. Nomor metrik saya BB 20110083. Hello, my name is Muhammad Azrul. In this video, I will show you how to make this.
dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Nazifah binti Zairi dan nombor matriks BB20161025. Projek D.I.Y yang saya hasilkan ini ialah dikenali sebagai busy board. Okey, busy board ini sesuai digunakan bagi kanak-kanak berusia 1 hingga 8 tahun. Ianya juga sesuai untuk kanak-kanak yang mempunyai masalah autism dan global developmental delay ataupun dikenali sebagai GDD. Fungsi nombor-nombor di atas ini ialah untuk memperkenalkan kepada kanak-kanak nombor-nombor asas. Warna yang berlainan digunakan untuk menarik perhatian kanak-kanak. Seterusnya ialah straight line. Straight line ini fungsinya ialah untuk menguatkan motor halus tangan kanak-kanak. Antara bentuk yang ada ialah straight line, zigzag dan wavy. Ianya juga dapat membantu kanak-kanak menulis untuk masa hadapan. Yang ketiga ialah LED light. LED light ini dapat membantu deria visual kanak-kanak. Lampu yang terhasil ini dapat menarik perhatian kanak-kanak dan akan tumpu kepada lampu ini. Seterusnya ialah selap pintu. Selap pintu ini juga dapat menguatkan motor kasar dan motor halus kanak-kanak. Ianya juga untuk memperkenalkan kepada kanak-kanak aktiviti harian yang sering dilakukan untuk menguatkan tangan. Yang terakhir ialah aktiviti shape match. Aktiviti ini dapat membantu kanak-kanak mengenali bentuk-bentuk asas yang ada. Yang pertama ialah square, yang kedua ialah circle dan yang ketiga ialah triangle. Okey, projek ini hanya menggunakan 6 bahan sahaja untuk menghasilkan busy board ini. Yang pertama ialah cupboard, yang kedua ialah selap pintu ini, yang ketiga penutup colgate, yang keempat LED light, yang kelima gum dan yang keenam skru untuk penutup colgate ini. So, mereka yang di rumah boleh cuba membuat aktiviti ini untuk membantu kanak-kanak dalam fungsi dalam aktiviti seharian mereka. Alright, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Hi everybody, my name is Chin Kim Sing. My matrix number is BB20110196. Today I would like to show you how to make a DIY work, which is a DIY calendar. This is a simple but meaningful work. How? Let me show you. Spent all of our time outside all day, doing whatever we like our way. Didn't need a wall to build a new space. Every moment just came together like 2 feet hanging in the water. Few trees stood a little taller. New breeze feels so good. Can't help but remind me that it was a good day. Yeah. Not much to do but just lay around. Yeah, it was a good day. I'm so glad the sun stayed around. Yeah, it was a good day. Not much to do but just lay around. Yeah, it was a good day. I'm so glad the sun stayed around. No more school, no more rules, no more room to feel these blues. You and views all afternoon. Look at all the time we don't have to give up. Everything we're giving is enough. Moments fit together like a glove. All my questions answered by this. It was a good day. Yeah. Not much to do but just stay. Hi, my name is Roshida binti Sasari with matrix number BB20110591. Today, I will show you how to do a face mask. Hello guys, today I will show you how to make a piggy bank. From this bottle, I turn it
to peace. Okay, let's go. Hai guys, nama saya Ahmad Duni bin Idris. Untuk hari ini aku akan mengajar beberapa cara untuk menanam anak pokok di rumah. So firstly, korang kena sediakan botol minuman untuk dijadikan sebuah pasu. Kalau macam aku ambil botol cola lah. Yang kedua, sediakan peralatan yang tajam untuk menggunting botol tersebut. Kalau ada pisau, kamu boleh guna gunting. Yang ketiga ni sediakan anak pokok lah, ataupun pokok yang kecil. Kalau tiada anak pokok kecil, kamu potong pokok yang besar tu, ambil saya rantingnya. Pasti kamu letak tu botol di dinding, baru tu tanda menggunakan marker pen. Habis korang dah tanda, baru tu korang gunting pada bahagian yang tertentu untuk nampak lebih kemas dan cantik. Seterusnya kamu masukkan tanah ke dalam pasu yang telah dipotong tadi, dan kemudian masukkan anak pokok ke dalam pasu tersebut. Lepas tu dah siap. So korang pandai-pandai lah kreatif macam mana pasu tu lagi cantik.